Tempoh reman 6 hari ke atas seorang pegawai undang-undang yang berakhir hari ini berhubung kes melibat seorang remaja lelaki kurang upaya OKU disambung 5 hari lagi sehingga 7 April 2019 bagi siasatan lanjut. Perintah tahanan reman dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Majistret Kuala Terengganu Nur Adila Abdul Latif. Pegawai undang-undang itu dilapor melibat mangsa remaja berusia 18 tahun yang pekak dan bisu pada Disember 2018. Kes disiasat mengikut Seksyen 377C Kanun Kesesaan kerana melakukan persetubuhan bertentangan dengan aturan tabi'i tanpa kerelaan. Suspek 34 tahun dari Pekan Pahang ditahan anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kuantan Rabu lalu selepas polis menerima laporan daripada ibu mangsa. Kejadian malang menimpa mangsa itu diketahui keluarganya selepas video anaknya itu diliwat tular di media sosial. Suspek dipercayai melakukan perbuatan tidak bermoral itu terhadap mangsa di sebuah hotel di Kuala Terengganu. Difahamkan suspek berkenalan dengan mangsa di sebuah stesen bas ketika mahu membeli vape yang dijual remaja berkenaan.